السلام عليكم ورحمة Alhamdulillahi rabbil الحمد wa رب wa salam wa على ashafi anbiya والمرسلين وعلى wa ala alihi wa ajmain Kali ini kita ada dalam program iaitu menyimak bacaan terperinci iaitu surah tiga kul iaitu surah pertama surah al-ikhlas surah al-falaq surah al-nas ya Jadi pada permulaan kita akan berbincang tentang surah Al-Ikhlas dahulu. <tuh> Baik. Uh, jangan lupa untuk subscribe, like dan share uh, program ini supaya sama-sama uh, kita insya-Allah dicucuri rahmat serta maghfirah yang paling penting maghfirahnya iaitu pengampunan dan keberkatan kepada kita semua kemas saya dengan sebab saya mengajar sebab sahabat-sahabat dan teman-teman semua belajar dan mengajar orang lain belajar sama ada mereka itu hadir atau tidak hadir bersama ataupun belajar bersama atau tidak iaitu uh, kita punya tugas telah selesai iaitu belajar dan mengajar orang belajar eh, dan besok dah pandai boleh mengajar orang lain pula eh bagi sahabat-sahabat dan teman-teman semua uh, insyaallah eh jadi yang kita perlukan ialah rahmah makfirah dan keberkatan daripada Allah SWT dalam hidup kita dunia dan akhirat insyaAllah. Baik, kita pergi kepada surah Al-Ikhlas dahulu. Okey, surah Al-Ikhlas terdiri daripada, daripada empat ayat. Eh? Itu ayat pertama, ayat kedua, ayat ketiga dan ayat yang keempat. Setiap ayat Al-Quran, melainkan surah Al-Tawbah, kita akan membaca Yaitu Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ingat, ha di sini, ha pedas. Ini selalu orang Melayu, silapan di sini. Ha yang terakhir, ha pedas. Itu ha, ya, pertanyaan di tengah halku. Baik. Surah Al-Ikhlas ini, <coughs> terdiri daripada empat ayat, dan bermula dengan kalimah. Pertama kalimah, kul iaitu qaf dengan lam kemudian hu dan allah dan ahad eh jadi hurufnya terdiri daripada qaf lam ha waw alif lam lam ha Amzah. eh hamzah ni biasanya dia berada di atas alif alif eh dan ha dan dal eh jadi jumlah uh, surah ialah jumlah huruf ialah 11 huruf baik perhatikan mahras hurufnya baik saya bagi, uh, no, dah tetapkan sekarang ya, eh, iaitu ringkasannya. Iaitu, Qaf ialah apa? Pangkal lidah. Eh? Membetuli, M eh, membetuli langit-langit. Eh? Wujud, eh, hampir dengan anak tekak. H-A-T. Hampir dengan anak tekak. Huruf Qaf, itu huruf istilah. Eh. Kemudian, Lam, antara dua tepi lidah, iaitu dua tepi lidah, antara dua ni, tengah-tengah lah. Antara dua tepi lidah. Eh? Antara dua tepi tepi eh, hujung lidah. Hujung lidah. Eh? Ni hujung lidah. Dua tepi hujung lidah ni. Antara dua tepi dengan betul eh, membetuli gusi. Eh, membetuli eh, gusi dua gigi kacau atas. Itu keluarnya huruf makhluk selam. Kemudian ha, pangkal halkum. Wow, antara dua bibir terbuka. Be dua antara dua bibir terbuka itu wow antara dua bibir kita terbuka masa menyebut wow alif rongga mulut ya eh. dan lam lam antara dua tepi lidah sama ni antara dua tepi hujung lidah iaitu betul dengan bertentangan dengan gusi ya, eh, dua gigi kacip atas dua-dua lam ini ya eh. ha pun pangkal halkum hamzah pangkal halkum ha tengah halkum dan dal itu hujung lidah eh, tekan pada siratan gusi pangkal gigi kacip atas ni gigi kacip gigi kacip kita yang ni gusi tekan eh, tekan dia tu baru bunyi dal lepas jadi bila kita lepas dal tu keluar lepas tu dal eh. jadi ini dia baik Kemudian alif sama juga iaitu rongga mulut. dan lam antara dua tepi hujung lidah bertentangan dengan gusi dua gigi kacip atas huruf lam, mahrasnya ha, pangkal uh, pangkal halkom ingat? alif, rombio, mulut, lam sama tadi antara dua tepi hujung lidah mengiringi hujung lidah tepi tu uh, bertentangan dengan gusi dua gigi kacip atas keluar huruf lam eh? dia belakang sikit daripada huruf nun <coughs> menang suat iaitu antara hujung lidah membetuli dua gigi kacip atas iaitu ni gigi kacip sini fall dia eh? tak cecah dia antara gigi eh? ni gigi kata dua ya. Eh? gigi dua tu ha, tu eh dua gigi kacip atas jadi situ swat keluar ya eh? kemudian <coughs> mim antara dua bibir tu tutup iaitu mim dia keluar daripada bibir tu tutup daripada bibir tu tutup baru keluar mim kalau terus gitu Angga begitu tak boleh. Dia tertutup baru boleh sebut mim. Mim. Eh, baik. Dan dal tadi dah terangkan hujung lidah eh, tekan pada siratan gusi gigi kacip pangkal gigi kacip atas eh, gusi eh, eh. Siratan gusi pangkal gigi kacip atas itu dal sini dal eh. eh. kemudian kita jumpa aa, ayat yang ketiga iaitu bermula dengan lam ayat tu ingat lam sama juga antara dua tepi hujung lidah mengiringi hujung lidah bertentangan dengan gigi gusi dua gigi kacip atas mim mem itu antara dua bibir terbuka eh mem tertutup eh mem eh, tertutup bukan terbuka ni Titi. saya tersilap tulis tapi kita boleh betulkan baik Be, bibir tertutup ya eh, antara dua bibir tertutup mem di sini bt ajalah tak payah ada BTB uh, eh, BT aja. BB tertutup aja. Saya pakai T tertutup sini sama dengan sini eh. Kemudian ya, pertengahan lidah membetuli langit-langit. Ya eh, mahras dia. Dia juga adalah mahras rongga mulut iaitu huruf mat. Ya eh, apa boleh huruf mat dia juga adalah mana berkeluar daripada rongga mulut juga. Ya ni. Dia sama dengan waw juga. Waw pun dia pun rongga mulut juga Uruk mat juga. Baik. Kemudian lam tadi telah jelas antara dua tepi mengiringi hujung lidah bertentangan gusi dua gigi kacip atas rup dal. Boleh kena bawah dia tak penuh sebuah ke atas je. Eh. Hujung lidah dia tekan pada siratan gusi. Itu pangkal gigi kacip atas. P. Pangkal. Eh. Wow antara dua bibir yang terbuka. Wow. Lam. Disebutkan antara dua tepi hujung lidah. Ya eh, Iaitu bertentangan dengan gusi dua gigi kacip atas dan mim antara dua bibir tertutup ya mim sama sana ya pertengahan lidah membetuli langit-langit wow antara dua bibir ter buka dia lam lagi ada banyak lam di sini eh itu rongganya eh mahrasnya ialah antara dua tepi mengiringi hujung lidah bertentangan dengan gusi dua gigi kacip atas dal Iaitu hujung lidah. Ditekan pada seriatan gusi. Ini pun ada sini. Pangkal gigi kacap atas. Eh? Wow, antara dua bibir yang tertutup. Lam antara dua tepi hujung lidah. Bertentangan dengan gusi dua gigi kacap atas. Mim antara dua bibir yang tertutup. Kemudian ya, pertengahan lidah membetuli langit-langit. Ya Pertengahan lidah, tengah lidah membetuli langit-langit. Kemudian kaf. ah ha, ini dia. Pangkal lidah membetul langit-langit. Iaitu depan sedikit dengan mahras apa khaf akhraj ni eh jadi kaf ni di depan sedikit je kaf itu ni tadi kita pangkal lidah terangkat ni eh, masa menyebutnya bertentangan dengan langit-langit -langit, depan anak tekak sedikit saja eh, depan anak tekak dan kaf ini depan sedikit saja itu ha, kena faham macam tu eh kha kha kaf kha kha kaf kha kaf eh baik dekat saja <coughs> kemudian nun hujung lidah ya, eh, bertentangan dengan gusi dua gigi kacip atas iaitu depan huruf lam saja. Eh, kalau lam tu kata uh, ni gusi, eh, ya, perhatikan gusi, selam kat sini, nun kat sini. ini eh, gigi. Eh, nun kat sini, lam kat sini. Okey. Faham ya? Eh? Betul. Lam dengan nun. Kemudian ha, pangkah halkong, wow antara dua bibir tertutup. Kemudian ni adalah ayat yang ke empat. Eh, yang akhir. Kemudian kaf di sana sama dah terangkan tadi di depan huruf qaf saja eh pangkal lidah membetul di langit-langit depan sedikit makhraj qaf q qaf eh kemudian fa itu fa ni apa dia BB antara perut BB bawah perut BB bawah dengan ujung gigi kacip atas fa fa eh dapat eh fa ha kena ingat tu wow antara dua bibir terbuka eh uh, alif rongga mulut terbuka eh er, itu rongga mulut kemudian hamzah pangkal halkum ha tengah halkum dan dal itu hujung lidah ditekan kepada siratan gisi, gusi gigi kacip atas eh pangkal gigi kacip atas bukan jauh sini betul-betul pangkal gigi kacip punya gusi eh jadi itulah dia huruf-huruf dan mahraj huruf dalam surah al-ikhlas baik bagaimana kita nak menulisnya perhatikan di sini kita bubuh dulu saya suka bubuh baris di sini eh. Baik, perhatikan. Saya duduk sikit. Boleh kerana dia rendah. Baik. Qaf itu apa bunyinya? Qul huwa Allahu hu ahad. Maknanya kul. Ya. Eh? Maknanya baris depan. Bunyi ku di gabungkan dengan lam yang mati. Kul hu wa Allah, Hamzah wasal Kemudian nama Allah ni eh. Di baris atas kan. Qul huwallahu ahad. Ah baik, itu Hamzah tadi. Ya, eh, Dia mesti ada menumpang pada alif. Dalam resam ya dia tidak guna alif, dia guna hamzah. Eh. Kalau ada setengah Quran dia tulis alif saja di baris atas, ya. Eh. Jadi qul huwallahu ahad ahad. Eh. Jadi Perhatikan sini yang paling penting ialah dal menjadi huruf qaala iaitu kenapa kerana dia iaitu kerana dia adalah huruf qala dan dia disukunkan di situ eh kalau dia baris apa pun iaitu dia baris sebenarnya dia baris dua atas eh. dia jadi kita sukunkan dia, dia baris dua atas kan kenapa baca nombor 9 sekarang dia jumpa hamzah alisin ya alif jumpa alif eh. jadi bila kita baca kul wallahu ahad. Ah ha, dia bunyi Kalkalah kubra hukumnya. Jadi sini tadi apa hukumnya? Wau wow, itu dihamza, di hamzah di idgham syamsikan dengan dengan lam yang bertasyid di sini baca dengan dua harakah dan dengan tebal sebab wau wow, baris depan. Baik hey. Kemudian Allah baik dia bermula dengan hamzah wasal tapi kita baca baris atas sebab dia bermula dengan alif dalam berguna bermula dengan nama Allah tetap ada tasdi Allah -samadha, ada, khus samad ada we khus mana bunyinya dengan sad mana sad ini mesti ada tasdi khus so mad eh apa baris yang eh, keduanya iaitu samadu eh samadu baik tetapi oleh kerana kita wakaf kat sini ayat kedua ni kita baca Allahus samad eh kalau saya nak baca sambung terus Qul huwallahu ahadun Allahus samad. Eh. Eh ini kalau kita baca tak boleh baca dun. Kena kita idiom sanfikan. Jadi dia macam mana bacanya? Qul huwallahu ahadus sad. allahu huwallahu ahadul lahus samad. Eh. Dun lah gitu. Eh, kita tanwin ini kita iriam samsikan dengan lam di sini. Ahadum muhusamad. Eh? Jadi kita baca wakaf saja di sini. Eh? Kul huwallahu ahad allahu samad. Kemudian lam. Eh, lam baris apa bunyi? Mesti bunyi baris atas. Kalau uh, lim baru bunyi baris bawah. Eh, baris, ba lam mana la. Daripada bergabungkan dengan lam yang mati. Ya lidah. Eh? Ya alid. Baik. Dal itu dia kalau perhatikan di situ dia sukun. Eh? Sebab itu dia ada kalqalah kalqalah sugra di sini eh. Sini kalqalah kubra tadi. Okey eh kalqalah kubra. Qul Allahu ahad Allahu samad. Sini pun kalqalah kubra. Kita sukunkan huruf dal di situ. Baik. Sini lam yalid Baik, kalau kau segera Walam You Lad eh? Baik, anukkan apa Ayat yang ketiga, iaitu Di mana kita Dapati bahawa dal ini disukun Iaitu sukun, mati eh? Baik, kita pergi kepada Jadi pada dapat baca Lam yalid walam walam eh, ini iza syafawi sini kalau kalah sini iza syafawi sini kalau kalah kubra kalau kau, -kau lah eh, saya buat sebab supaya uh, dapat ingat. Eh. Sini Izzah Syafawi me mati. Mi mati. Eh. Sini kau kau lah dal mati. Eh. Baik. Kemudian kita jumpa ayat yang berikutnya. Walam yakun. Eh. Walam ya ku. Ha. Baik. Nun sukun bertemu dengan lam. Nun sukun bertemu dengan lam di de sana ada tasydid. Ya. Eh? Mesti ditasydidkan. Jadi bunyinya yakul. Nun sukun bertemu dengan lam apa hukumnya? Idgham bila gunah nun terus masuk dengan lam. Ya. Eh? Yakul tu. Jadi terus nun tidak dibaca, kaf ini dia terus masukkan dengan digamkan kepada huruf lam. Ya. Walam izah syafawi yakul idgham bila gunah lahu maksilah kasih kasirah lahu eh? Ha, kalau tak ada baris pun kalau ada wow mesti dia baris depan kalau dia ya baru dia baris bawah eh? Eh. kemudian kufu ku fu ku, pu. baik fu fa ni sini kemudian wan di sini baris dua baik. dia tak sel dia selari eh? sebab apa sebab dia bertemu dengan hamzah tanwin tu bertemu dengan hamzah eh dapat eh. tanwin ni bertemu dengan hamzah jadi hukumnya apa Izal, Halki sebab tanduin bertemu dengan huruf Hamzah huruf Halkum. Kemudian Hamzah itu dibagi baris atas Ahad. Ah, Baik. Ahad tu berakhir dengan uh, baris apa? Iaitu baris dua. Baik, <tuh> sini ada Mim. Mim menunjukkan dia baca, eh, no, dengan ikhlab. Eh? Kalau kita sambung baca dengan ikhlab. Pasal apa? Cuba perhatikan siapa dapat bagi jawapan. Kalau kita faham ikhlap apa huruf yang mesti dia jumpa? Tanwin mesti berjumpa dengan huruf apa? Ikhlap. Huruf ba. Apakah huruf berikutnya iaitu surah apa? Surah Al-Falaq bermula dengan bismillah huruf ba di sini. Sebab, sebab itu dia guna tanda tanwin ini jadi mim di sini. Ada mim kecil. Karena tanwin bertemu dengan huruf ba dibaca dengan ikhlap. Kalau saya baca a uh, Baik, walam yakul lahu ahadum bismillahirrahmanirrahim manirrahim eh? jadi bila sambung tu sebab ada mim di sini jadi kena faham tu bila dalam dalam memberi baris kenapa ada mim eh? kita mesti tanya oh sebab dia bertemu dengan bismillah eh, itu sebab kalau dalam tulisan, eh, walaupun wahyu Allah itu tidak ada baris ya, masa dia beri kepada Nabi Muhammad, itu dia dibaca oleh Nabi Muhammad, kemudian baru ditulis. Tapi apabila Tanwin bertemu dengan bahawa kita kena tambah seni mim yang menunjukkan tandanya dibaca dengan ikhlas. Jadi itu saja bacaan kita. Semua dapat yang kita baca sama-sama. Ta'uzubillahiminasyaitanirwajim. -sama. -sama. <tuh> <tuh> Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahu samad Lam yalid wa lam yulad Wa lam yakullahu kufuan ahad Dapat eh? Baik, sekali lagi kita ulang Untuk penutup Kul huwa Allahu ahad Allahu samad Lam yalid walam yulad walam lam yakullahu kufuan ahad Di sini saya baca kuat sikit tadi kakalah Patut segera perlahan Tapi nak menunjukkan Mesti ada kakalah di sini Jangan baca Lam yalid walam yulad walam lam yakullahu kufuan ahad Jangan baca lemen kalau kita baca masa uh, baca tahlil tu kita baca laju-laju semua kalah, kalah semua hilang terus tak dibaca eh jadi sini pun ingat eh ini tanwin dan kita sukunkan dia dal juga sini pun kalah, -kalah kubra eh kalah, -kalah kubra ahad kubra eh baik itu saja saya sudahi dengan wabilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan sahabat-sahabat dan teman-teman semua dapat membaca surah Al-Ikhlas dengan betul. Eh? Mulai hari ini, dah semak satu persatu, mahras ke mahras setiap huruf dan juga kita baca keseluruhan ayat tersebut, eh, surah tersebut. Mudah-mudahan selamat berjumpa lagi dalam siri yang kedua iaitu kita membaca surah Al-Falaq. Eh? Jadi selamat berjumpa lagi.